Taman, tak ada mekanik. Tiga biji. Satu je kan angin kan? Bawah tali tu je kan? Tapi tu je satu tu je, ha? Tu je on kan? Dengan bawah tu ada. Get on up, you to start. Okay. Tada bawa, sila. Mula apa? Okay, tak. Let's go, easy. On to. Okay. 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 Okay, sini. Sini. Ya. Okay, 黑色紅色啊，紅色頭先啊，啱。Okay, okay, kita tunggu genset jalan. That's right. Okay, trip. Ini dia tak mau trip. Ini pun sama juga, tak mau trip. Ingat ini 1-2. Ah, 1-2. Ini pun sama. Injak, yau trip jo. Masihlah itu belum. Okay, trip jo. Okay. Okay, trip jo. Okay. Trip jo. Trip jo. Trip jo. Trip jo. Okay. Okay. Jadi memang ada yang offer. Oh, jadi mana dia ada? Tak tentu kan jadi. Okay. Sepat M. Sachat M. Sepat.
pasal kau. Should be okay lah this one, but sana three element pun baru juga. Ini pun baru ni. Ah, ini baru. Jaga sini. Ini jangan laju sangat. Ini kena tekan dia baru boleh operate. Ah. Betul. You boleh rein nanti kalau you nak buat. Semua orang boleh train. Abang-abang pun boleh train lah. So, betul. Oh, semua sini boleh sign ha? Semua boleh sign. Sini je lah. Kecil ni. Dua juga lah. Dua macam.
Tak ada. Ini sini tak ada. Ini tak ada. Dekat luar sana banyak kedai, tengoklah.